telah dapat maklumat daripada orang awam yang mengatakan mangsa terdampar di dalam Sungai Guntung, dan beliau iaitu Encik Mazli bin Nordin telah menghubungi ataupun datang sendiri ke pos kawalan bomba di tempat kami staging di sini untuk memaklumkan bahawa beliau telah ternampak seorang ataupun kanak-kanak yang terdampar di dalam sungai. Jadi dalam keadaan yang pantas, kami terus pihak bomba terus pergi ke lokasi dan membuat operasi mengambil mayat untuk dibawa ke darat. Dan jadi daripada situ kami membawa balik ke tempat pos kawalan bomba dan memanggil pihak keluarga untuk membuat pengecaman, dan setelah disahkan bahawa itu adalah jenazah adik yang kita cari selama 3 hari ini, dan seterusnya kita serahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya.